Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amama. Amma -ama ba' Alhamdulillah bertemu kita untuk bertemu kita kembali untuk meneruskan PDPR Pendidikan Islam tahun 3. Okey tanpa melengahkan masa, melah sama-sama kita memulakan pengajian kita pada pagi ini. Okey, sebelum meneruskan pengajian kita, melah sama-sama kita membukanya dengan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikil yaumiddin ia kena wa ia kena stayin in siratal mustaqim siratan alladheena an'am ta'alayhim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin alhamdulillah okey pada hari ini kita akan muluskan pengajian kita bagi tajuk ataupun bidang kedua daripada buku teks pendidikan Islam tahun 3 okey Buku teks pendidikan Islam tahun 3 boleh buka halaman 37. Kita akan belajar bahagian hadis pada hari ini. Uh, minggu minggu apa, pengajian yang sudah kita telah memasuki pengajian Al-Quran. Okey, untuk minggu ni kita akan masuk bahagian hadis. Bidang hadis, pengenalan uh, ringkas. Bidang hadis mem, mem, memfokuskan kemahiran membaca dan memahami hadis terpilih serta mengamalkan tuntutannya dalam kehidupan harian kehidupan harian kita. Okey, untuk bidang hadis unit pertama adalah bidang hadis ini adalah dan adalah untuk memfokuskan kemahiran membaca. Kita cara kita membaca hadis dan yang paling penting mengamalkan dalam kehidupan seharian kita. Okey, unit pertama ialah berkaitan dengan tajuk yang muda dikasihi yang tua dihormati. Ini adalah daripada hadis. Okey, kita tengok gambar yang muallim masukkan dalam paparan di skrin kamu masing-masing adalah -masing antara ringkasnya ditunjuk sini adalah seorang yang besar dan seorang yang kecil. Anak kecil dan mungkin abang dia ataupun ayah dia dengan anaknya. Cantik berjubah. Okey. Dia cakap kat sini maksudnya tidak termasuk golongan kami sesiapa yang tidak menyayangi kanak-kanak dan tidak menghormati orang tua. Okey, terus kepada buku teks pengajian kita halaman 38. Okey, halaman 38 di sini adalah permulaan tajuk kita. Okey, tengok tajuk yang atas ni. Tajuk atas Yang muda dikasihi, yang tua dihormati. Okey, jom sama-sama kita baca yang baca dan faham. Okey, sama-sama. Murid, murid, kita telah meng kita telah sampai di rumah orang tua. Orang tua kenangan bakti, kenangan bakti. Kita akan santuni para penghuni rumah ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat menyukai orang yang menghormati orang tua. Okey, had perbualan ini antara seorang ustaz dengan murid-muridnya seorang ustaz dengan murid-muridnya mereka rombongan daripada sekolah mungkin semua ni adalah semua pelajar tahun 3 mereka pergi ke rumah orang tua okey di sini mereka telah berkunjung ke rumah kenangan bakti untuk menyantuni orang-orang tua di sana okey Ustaz ini menyebut satu hadis berkaitan dengan berbakti kepada orang tua. Okey. Dengar dan lepas ni boleh ikut muallim sebut hadis ni. Ani Ibni Abbas qala, An Ibni Abbas qala. Okey, ikut ya. An Ibni Abbas qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa minna man lam yarham saghirana wa wa kabirana okey sama-sama ikut laysa okay, minna man lam yarham saghirana wa yuwakkir kabirana rawahu Abu Daud wa Tarmizi aw kama qala okey maksudnya maksud daripada hadis ni daripada Ibnu Abbas berkata ha di sini daripada Ibnu Abbas okey nama apa Ibnu Abbas ni Abdullah bin Abbas orang Arab biasa dia akan panggil dengan panggilan Ibnu Abbas ha, ibnu tu maksudnya anak kepada Abbas okey berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda <tuh> maksudnya bukan daripada golongan kami orang yang tidak meng, orang yang tidak mengasihi orang yang lebih muda dan tidak memuliakan orang yang lebih tua. Okey. Faham kita faham daripada hadis ini ialah ringkasnya maksud Nabi nak sampaikan di sini ialah bukan daripada golongan bukan daripada golongan kami. Maknanya Nabi tidak mengaku bahawa mereka yang tidak menyayangi orang, ataupun tidak mengasihi orang yang muda dan tidak memuliakan orang tua ni Nabi tak mengaku sebagai umat dia. Okey, jadi nakkah kita tidak tergolong daripada kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedangkan di akhirat kelak di padang mahsyar kelak kita memerlukan kita memerlukan syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam. Okey, itulah secara ringkasnya. Okey, kita terus kepada uh, buku teks kita halaman uh, 38. Okey, apakah pengertian dan kepentingan kepentingan hadis ini? Ustaz tanya salah seorang pelajarnya ataupun muridnya. Okey, kita tengok keterangan ringkas daripada ustaz tersebut. Okey. Hadis ialah semua Hadis ialah ini adalah keterangan daripada ustaz ini. Hadis adalah keterangan daripada adalah hadis ialah semua perkara yang disandarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ada dari segi perkataan, dari segi perkataan dari segi perkataan Okey, tengok. Yang pertama dari segi perkataan, perbuatan, pengakuan atau sifat baginda. Okey. Tengok kat sini, dia bagi keterangan. Anak murid dia tanya, apa pengertian dan kepentingan hadis ini, Ustaz? Okey, Ustaz dia jelaskan, hadis ialah semua perkara, hadis ialah semua perkara yang disandarkan. Kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama ada dari segi perkataan, perbuatan, pengakuan atau sifat baginda. Ha. Ini adalah pengertian umum. Atapun okay. daripada istilah. Nah, hadis ialah perkataan, perkataan yang pertama, perkataan. Yang kedua, perbuatan. Yang ketiga, pengakuan ataupun sifat baginda itu sendiri. Okey. Macam mana? Okey. Contoh nabi cakap. Nabi cakap. Nabi bersabda antaranya. Nabi cakap. Contoh hadis ni. Nabi cakap tidak bukan daripada kalangan aku, bukan daripada kalangan kami orang yang tidak me menyayangi golongan muda dan tak dan tidak menyayangi golongan tua. Ha maksudnya nabi cakap dengan mulut. Nabi cakap dengan mulut dengan perkataan bahawa bukan daripada kalangan nabi, bukan bukan daripada kalangan umat nabi, orang yang tak menyayangi orang muda dan orang yang tidak memuliakan orang yang lebih tua. Okey terus contoh dari segi perkataan. Okey daripada segi perbuatan pula. Dari segi perbuatan pula adalah Nabi berbakti kepada orang tua. Nabi menghormati orang tua walaupun ia berlainan agama. Contohnya pada suatu hari dikisahkan dalam hadis seorang wanita buta tua. Okey. Nabi lalu sebuah perjalanan Nabi nampak seorang wanita Wanita kafir Sedang duduk Lalu Nabi pergi berdekatan dia Nabi menyuapkan makanan. Sedang Nabi menyuapkan makanan, wanita tua tersebut apa ni memaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahawa dia cakap Nabi Muhammad ni kalau dia jumpa dia akan maki, dia akan buat macam-macam. Buat benda buruk baling najis dan sebagainya. Dia cakap dia akan buat macam tu kalau dia dapat berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan dirinya tidak tahu bahawa dia sedang berhadapan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang menyuapkan makanan menggunakan tangan Nabi Muhammad sendiri. Ha, kalau kita tengah kita buat baik, orang cakap macam tu, ha, kita dah melenting tapi Nabi Muhammad tidak Nabi Muhammad seorang yang berperibadi berakhlak mulia Okey Nabi biarkan sehingga Nabi ulang beberapa kali ulang beberapa kali sampai satu ketika wanita tu pelik pada hari ini ketika ini kebiasaannya akan didatangi seorang seorang untuk menyuapkan dia dengan makanan tetapi pada hari itu tidak ada sehingga datang ataupun dia bertanya kalau tak silap malam, ada seorang sahabat lain pergi menggantikan. Dan wanita itu berasa pelik. Kenapa tidak sama cara orang yang sebelum ni dengan orang yang sekarang. Orang sekarang yang menyuapkan. Okey. Sebab apa? Cara Nabi menyuapkan sebelum ni adalah dengan lemah lembut. Dengan kasih sayang. Tapi mungkin seorang sahabat Nabi ni, dia cara dia sedikit kasar daripada Nabi. Lalu sahabat itu pun menyatakan bahawa yang pernah menyuapkan kamu sebelum ini yang memberi makan kamu sebelum ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad Rasulullah. Dia pun terus terkejut menangis. Dan saat ketika itu jugalah dia melafazkan kalimah syahadah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ha. Dengan peribadi semacam itu yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa memukan sepatah perkataan pun dengan akhlak dengan perbuatan dapat mengislamkan seorang kafir. Okey. Terus kepada pengajian kita yang seterusnya. Okey, poin yang keterangan daripada ustaz ini ialah hadis penting kerana hadis sumber hukum. Ha, sumber hukum kedua selepas al-Quran. Hadis berfungsi untuk menjelaskan hukum, menjelaskan hukum secara terperinci. Macam mana maksudnya? Okey. Macam mana hadis itu menjadi menjadi sumber kedua selepas al-Quran? Kenapa dinyatakan begitu? Sebab apa? Sebab antaranya ada ayat Al-Quran kita baca. Okey, ayat Al-Quran berkenaan dengan solat lima waktu. Ayat Al-Quran berkenaan solat lima waktu. Okey. Ha, macam mana? Macam mana yang dikatakan uh, apa ni? hadis itu menjelaskan dengan Al-Quran? Hadis itu menjelaskan ayat Al-Quran. Okey, contohnya, contohnya mualim bawa uh, ayat ayat al-Quran berkenaan dengan suruhan ataupun arahan kewajipan solat lima waktu. Okey, antaranya antara contohnya mualim baca satu potong ayat daripada surah al-Baqarah yang berbunyi wa aqimus solah wa atuz zakah warka'u ma'arraki'in. Okey. Nah, Allah sebut dalam Al-Quran ini maksud atau terjemah daripada ayat ini adalah dirikan solat, tunaikan zakat dan rukuklah bersama orang yang rukuk. Okey, itu adalah ayat umum. Ayat umum berkenaan, berkenaan dengan suruhan solat. Jadi, Nabi Nabi pula menyatakan dalam satu hadis Tanda Allahumma salli ala Muhammad yang berkenaan dengan Nabi yang mentafsirkan secara detail ataupun secara lebih jelas berkenaan dengan cara solat tu macam mana. Nabi sebut uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih kurang makfum dia, lebih kurang matan hadis dia. Kumil lail. Allahumma salli Sallu kama raaitumuni usalli. Solatlah kamu kama qala. Solatlah kamu seperti mana aku solat. Jadi nabi menyuruh nabi cakap bagi tahu kepada sahabat yang bertanya kepada nabi berkenaan dengan arahan solat. Secara umum itu nabi jelaskan secara jelas macam mana? Nabi cakap solatlah kamu seperti mana aku solat. Seperti bagaimana nabi wudu bagaimana Nabi memulakan solat dengan takbir ratul ihramnya sehingga sempurna ke-14 ataupun 13 rukun tersebut. Itu adalah berkenaan dengan solat. Okey. Sebab itulah ustaz ini sebut dalam buku teks ini hadis itu menjadi sumber kedua selepas al-Quran jadi kita orang Islam wajib wajib percaya bahawa wajib beriman dan menggunakan pakai Al-Quran sumber pertama dan hadis itu sumber kedua. Kita tidak boleh menjadi semacam sebahagian orang. Nak berpegang dengan Al-Quran sahaja. Tak boleh. Kena mengambil juga hadis. Sebab hadis adalah syariat ataupun sumber kedua kita. Menjadi rujuk kita untuk melakukan urusan harian. Jadi kalau orang tolak hadis pun tak boleh, tolak Al-Quran pun tak boleh. Kena ambil kedua-dua ni dan gabung jalin untuk aplikasikan untuk diamalkan dalam kehidupan seharian kita. Okey. Seterusnya kita pergi ke halaman 40. Okey, halaman 40. Yang di sini menyatakan berkenaan dengan adab bersama dengan orang tua dan bersama dengan orang muda. Okey, tengok yang warna ungu dahulu. Warna ungu ataupun warna Merah jambu ataupun warna pink Okey, tengok di sini Adab mengasihi orang muda Macam mana mengasihi orang muda tersebut? Tengok ni Yang kita tengok yang warna, warna pink ni Yang ni, yang, yang Warna pink ni Berbicara dengan nada yang mesra Okey, kita nak bercakap dengan orang muda Nak bercakap dengan kanak-kanak Kita kena bercakap dengan nada yang mesra kita tak boleh bercakap dengan nada yang garang. Ha, mereka akan lari. Contohnya, mualim mualim masuk je kelas, mualim bercakap dengan kamu semua dengan kadang-kadang garang, dengan marah. Mesti semestinya kamu tidak menyukai cara tersebut. Kamu akan senyap, tetapi hati kamu membenci cara mualim berbuat demikian. Okey, seterusnya mewujudkan hubungan baik dengan orang muda okey kita kena wujudkan hubungan baik dengan orang muda seterusnya menasihati dengan kata-kata yang baik ha kita nak nasihat orang muda ataupun kanak-kanak ini kita ada cara dia ada caranya macam mana kita tak boleh tu nasihat kita terus hentam tak boleh. Kita kena pergi, kita kena ada bahasa kita. Kita kena ada caranya. Contohnya lelaki sama lelaki. Ha, kalau lelaki sama lelaki kita pergi tepi dia, kita gosok belakang dia, cakap elok-elok. ataupun adik kita, contoh kita pergi dengan adik. adik, ha, kita cakap, "Tak boleh buat macam ni." Ha, contoh adik dimarahi oleh ibu ibu dan ayah. Ibu marah sebab adik sepahkan dapur. Lepas tu, adik melenting. Keluar rumah, hentak pintu. Hentak pintu. Tak boleh. Cara tu salah. Kita tak boleh pergi, kita marah terus adik. Tak boleh adik buat macam tu. Kita kena cakap ke adik. Adik, cara adik salah. Ibu tegur sebab adik buat salah. Ibu ayah tegur sebab adik buat salah. Kalau adik tak buat salah... Ibu ayah tak marah. Ha, adik sepahkan dapur yang ibu dah bersihkan tu salah. Jadi, adik tak boleh melenting macam tu. Adik kena minta maaf. Okay, kalau kita kalau kamu sebagai abang kamu tahu ha, tentang hadis yang dicakapkan cakap oleh Nabi Muhammad, ha, kamu boleh ceritakan tentang hadis ataupun ayat Al-Quran sendiri. Contohnya ayat Al Quran tentang tak boleh mengasari ibu apa-apa. Apa ni? Fakul lahuma kaulan karima Berkaitan dengan ayat Al-Quran Walat Walat takul lahuma ufin Apa ayat quran tu? Ingat tak? Maksud dia Janganlah kamu Bercakap Cakap kasar kepada ibu ayah kamu Walaupun Sekadar uh, ha, Tak boleh Walat takul lahuma ufin fala taqul lahumma karima tapi cakaplah dengan perkataan dengan kalimah yang baik yang lemah lembut ha itu kalau kamu tahu okey seterusnya seterusnya tengok yang halaman 41 ni melihat mereka dengan penuh kasih sayang kita tengok budak-budak yang kecil ni anak-anak kecil kita tengok dengan cak penuh kasih sayang walaupun Mungkinlah dia nakal sikit ke, mungkin dia terlampau, at, lebih aktif ke. Ha. Tapi kita tengok mereka dengan penuh kasih sayang. Sebab apa? Nabi tidak pernah membenci kanak-kanak. Nabi sentiasa me meraihkan kanak-kanak. Ha. Nabi sentiasa menyayangi kanak-kanak. Okay. Seterusnya menunjukkan contoh teladan yang baik. Ha. Kita kena contoh memberi contoh yang baik kepada mereka. Apa? Contohnya kita sebagai abang nak makan. Okey, contohnya dalam satu hidangan kita tiba-tiba adik tu capai makanan sebelum ayah kita capai. Jadi kita kena bagi tahu bahawa dia adik untuk dalam satu hidangan, bila kita bersama dengan ibu ayah kita, kita dahulukan ibu ayah kita untuk ambil makanan. Adik tunggu dulu. Dah ayah jamah, baru kita susuli mereka. Jangan kita mendahului mereka. Itu antara adab. Ha. Kita bagi tahu mereka cara macam mana. Contoh kita kita makan dengan adik. Ha. Kita tak nak bagi adik mak makan berselerak ataupun mak makan nasi tumpah berterabur sekeliling pinggan. Ha kita nak kita nak tegur dia jadi kita kena buat dulu. Kita kena contohi makan elok-elok jangan ada tumpah pun. Ha kalau tertumpah kita kutip jangan biarkan. Ha kita buat contoh baik dulu baru kita bagi tahu adik. Adik kalau adik tumpah kutip. Ha Jangan biarkan macam tu. Ha dan seeloknya makan dengan keadaan sopan santun. Ha, artinya makan tidak tidak berselerak, ha, makan elok-elok. Ha, baca jaga adab makan itu adalah contohnya untuk kita menjadikan diri kita yang lebih terus menjadikan diri kita menjadi teladan kepada anak-anak kecil ataupun adik-adik kita sendiri. Okey, seterusnya habis berkenaan dengan adab mengasihi orang tua, orang muda, kita pergi kepada adab menghormati orang tua. Okey, adab menghormati orang tua. Adab menghormati orang tua pertama, okey, yang ni. Memanggil dengan panggilan terhormat. Okey. Macam mana? Okey, contoh pakcik kita. Kita tak contoh pakcik kita nama Ahmad. Kita tak boleh memanggil mereka dengan panggilan Ahmad. Kita kena panggil Pak Cik Mat ataupun Pak Cik Ahmad. Ha, kita tak boleh panggil dengan panggilan mereka menampakkan kita ini tidak beradab. Okey. Seterusnya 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 uh. Okey, seterusnya menas meminta nasihat dan bimbingan. Ha kita, kita minta contoh kita menghormati mereka, kita minta nasihat dan bimbingan daripada mereka. Ha kita orang muda memang kita perlu meminta nasihat dan bimbingan. Sebab apa? Sebab orang tua ni dia telah melalui liku-liku kehidupan. Banyak pahit manis kehidupan yang telah mereka lalui. Jadi kita kena minta nasihat, minta panduan dan bimbingan daripada mereka. Seterusnya memberi salam. Kita dengan untuk menghormati antara cara kita menghormati mereka bila berjumpa kita tegur mereka, tegur macam mana? Kita sebagai orang Islam, kita tegurlah mereka dengan memberi salam. Assalamualaikum Pak Cik Mat ataupun Pak Cik Ahmad dan sebagainya lah. Okey, seterusnya sopan sopan santun dalam berbicara. Ha, kita nak berbicara dengan mereka yang lebih tua. Ada tata susilanya. Tak boleh main sergah dengan nada yang tinggi tak boleh. Ada sopan santunnya dengan lemah lembut, tak boleh tinggi suara walaupun dia tak dengar kita kena cakap elok-elok kalau dia tak dengar kita pergi lagi lebih dekat dengan dia mungkin dia ada orang orang dah lebih orang dah orang tua yang dah berumur mestilah kebanyakan tak semua mestilah ada masalah pendengaran masalah penglihat penglihatan jadi kalau dia tak dengar kita kena caranya mendekati mereka bukan dengan kalau dia tak dengar kita cakap kita tinggikan lagi suara itu adalah cara yang tak betul. Okey. Seterusnya ringan ringan tulang untuk membantu. Ha, kita tengok orang tua dalam keadaan susah. Contohnya dia nak melintas jalan, jalan tengah agak sibuk. Ha, dia pakai dia gun, menggunakan tongkat nak lintas jalan. Nak nak lintas jalan agak berbahaya kalau dia melintas bersendirian dan mungkin memakan masa yang agak lama. Jadi kita contoh kita dengan motosikal ke, kita dengan bicycle ke, kita berhenti sekejap, kita tuntun tangan dia menyeberangi ataupun melintasi jalan raya tersebut. Ha. Itu antara contohnya. Seterusnya taat kepada orang tua. Ha. selagi taat, selagi Arahan dia, suruhan dia tidak tidak bercanggah dengan syariat. Kita kena perlu taat kepada orang tua. Seterusnya bersikap lemah lembut. Ha, kita kena lemah lembut dengan mereka tak boleh kasar. Okey, seterusnya dahulukan orang tua dalam semua hal. Ha, yang cik, yang mualin sebut tadi, contoh tadi, bak makanan, bak nak makan, bak dalam satu hidangan. Kita kena lebihkan kena lebih utamakan orang yang lebih tua untuk sebelum kita sendiri yang menjamahnya. Okey, boleh faham? Harap boleh faham apa ni? Pekocohan ringkas di halaman 40 dan halaman 41. Okey, seterusnya kita pergi ke halaman 42. Okey, tengok halaman 42. Halaman 42 mengajak kita untuk baca dan fikir kesan mengasihi orang tua dan mengasihi orang muda. Okey, kita tengok kesan mengasihi orang yang lebih muda. Kita tengok apa apa yang dia cakap di sini. Cakap di sini disayangi dan dihormati. Kita nak kita disayangi Kita nak dihormati ha. Kita nak kita di, or, Contoh kita orang tua Ini dalam keadaan kita orang tua Kalau kita nak disayangi oleh orang muda ha. Kita nak di, dihormati oleh orang muda ha, Inilah kita, Dengan kita mengasihi mereka Seterusnya Keluarga hidup bahagia ha. Keluarga hidup bahagia Seterusnya masyarakat hidup aman. Orang orang muda lebih sopan. Wujud kerjasama dalam semua urusan. Ha. Jadi bila kita meraihkan dan kita mengasihi, kita mengasihi mereka orang yang orang yang lebih muda, orang muda ni jiwa dia banyak nak ikut kepala sendiri. Kadang-kadang Kata ego Ada ego dia sendiri ha, Jadi bila kita orang tua ni Kita, kita menyayangi mereka Mereka rasa di, dihargai di, Disayangi Jadi ha, inilah timbul lah Kesan positif Ataupun kesan yang baik ni Disayangi dan dihormati orang muda Itu menyayangi orang yang lebih tua Hidup keluarga Bahagia ha, Kalau adik rasa disayangi dia akan dengar cakap abang-abang atau kakak dia dia akan dengar cakap ibu dan ayahnya ha kalau anak-anak muda di kampung disayangi dihormati ha masyarakat akan hidup aman sebab apa sebab anak muda ha menghormati orang tua dan menghormati orang yang lebih berumur orang muda lebih sopan ha bila mereka rasa dihargai mereka akan jaga tata tu, tata susila mereka akan jaga akhlak mereka dan, dan bila ada semua tu, maka wujud dah kerjasama dalam semua urusan. Ha, sebab apa? Tanpa orang muda, orang tua pun agak susah. Sebab tenaga orang tua berbeza dengan tenaga orang muda. Secara mata kasar kita tengok, orang tua boleh angkat bebanan 50kg. Orang tua belum tentu mampu mengangkatnya. Kerana apa? Sebab orang tua... Ha, dia kebanyakannya tubuh badannya sudah lemah okey tak semua tapi ad kebanyakan okey seterusnya kita kita pergi kesan kesan menghormati orang yang lebih tua okey wujud kasih sayang yang wujud kasih sayang antara wujud kasih sayang antara yang muda dengan tua kehidupan lebih diberkati kehidupan lebih diberkati seterusnya memperoleh ketenangan jiwa dikasihi Allah dan Rasul kehidupan masyarakat lebih harmoni ha ini adalah kesan-kesan kesan-kesan Menghormati orang yang lebih muda dan orang yang lebih tua. Yang muda pun kena hormat, kena hormat orang tua. Orang tua pun kena hormat orang muda. Hormat dan sayang, sama-sama, sama-sama perlu. Orang muda pun perlu disayangi, perlu dihormati. Orang tua pun perlu dihormati dan disayangi. Barulah sempurna kehidupan kita dalam keluarga ke dalam masyarakat ke dalam negara. Semuanya perlu memainkan peranan masing-masing. Okey. Okey, ini adalah tugasan. Ini adalah tugasan. Ini adalah aktiviti berkumpulan. Kalau dapat bersekolah, ha? dapat bersekolah, datang sekolah, kita boleh buatlah aktiviti ni. Cuma ni untuk mungkin untuk bacaan kita je lah. Uh, arahan dia di sini, sebutkan pengertian hadis dan kepentingannya. Yang kedua, baca hadis serta terjemahan bersama-sama. Baca hadis serta terjemahannya bersama-sama. Okey, hadis yang kita belajar tadi. An Ibni Ubad, An Ibni Abbas, Qala. Qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam an Ibnu Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa minna man lam yarham saghirana wa yuqir kabirana rawahu Abu Daud maksudnya apa tadi daripada Ibnu Abbas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bukan daripada golongan kami mereka <coughs> bukan daripada golongan kami orang yang tidak mengasihi orang yang lebih muda dan tidak memuliakan orang yang lebih tua. Tidak memuliakan orang yang lebih tua. <coughs> orang tua ni kita perlu muliakan. Mulia macam mana? Ada cara dia. Macam kita belajar tadi lah yang disebutkan beberapa perkara tadi. Okey. Secara berkumpulan, bincangkan dan tulis. Okey. Macam mana? Okay. Di sini dia nak aktiviti berkumpulan. Tapi sebab kita belajar secara nah, atas talian, mungkin masing-masing boleh buat di rumah lah. Nah bincang dan tulis <coughs> macam mana cara cara mengasihi orang tua dan cara menghormati orang muda selain daripada yang ditulis di dalam buku teks tadi okey Dan seterusnya berdasarkan situasi di bawah berdasarkan situasi di bawah berikan pendapat kamu apa ni pendapat pertama apa ni gambar pertama apa ni gambar yang okey ha ni adalah zaman sekarang zaman gadget zaman teknologi zaman teknologi zaman gadget ni yang Cik mualim pegang ni nampak tak apa ni telefon gadget ha anak-anak muda sekarang bila bermain ni dilupai kehadiran ibu ayah mak ayah panggil berulang kali tak dengar fokus kepada game fokus kepada tengok cerita-cerita kan tengok ni ha tengok gadget ni tengok telefon macam-macam dengan sekarang pelbagai aplikasi pelbagai permainan game video game contohnya apa PUBG apa lagi Mobile Legend PES dan sebagainya okey nak main tak salah tapi bila terdengar panggilan Contoh panggilan agung. Pen, panggilan panggilan agung azan. Allahu akbar ataupun hayya 'alas solah. Ha ataupun lebih baik sebelum lagi dengar seruan tersebut kita dah letak. Kita dah simpan siap dengan wudhu. Ha. Panggilan ibu ayah nak minta tolong pergi kedai, nak minta tolong kemas. Tapi kita asyik dan leka dengan ani. Ha, benda hidup yang tak bergerak ni kecuali kita yang gerakkan benda hidup yang me, benda yang tak hidup tapi tapi apa tapi melekakan kita ha benda ni cubalah cuba kita juga untuk diri maklim. cuba kita kawal penggunaannya kita hormati kita hormati ni insan yang bergelar di gambar ni mungkin ditunjuk adalah seorang ibu ha Hormati, sayangi dan muliakan ia, dia sebagai seorang ibu Panggilan dia adalah panggilan emas Seterusnya, gambar kedua ha, Gambar buli ha, Dia ni adalah lebih tua, dia buli orang yang lebih muda dia, Gambar kecil ni gambar duit Jadi dia peras ugut meminta wang Jadi tak boleh macam tu Kita kena ada saling mengasihi Antara yang lebih, yang lebih muda dan yang lebih tua sebab itulah dia pangkah kat sini. Maknanya gambar yang tak elok. Seterusnya, ha, tengok ni. Ni adalah keluarga yang bahagia. Contoh dia tunjuk di sini. Ha, anak kecil naik a, ni atas atas belakang ayahnya. Ha, ni yang kecil ni. Na, ha, ibu dia. Ha, maknanya, saling menyayangi. Ha, itulah diperlukan dalam keluarga dan dalam masyarakat kita untuk mewujudkan Persekitaran yang harmoni, persekitaran yang bahagia. Jadi, nah, elakkan. Dalam katanya adalah situasi yang agak kritikal sekarang, zaman sekarang. Bukan orang muda je, bukan orang tua je, bahkan kesemuanya boleh dikatakan ada, ada gadget tersebut. Jadi kita kawal penggunaannya. Okey, macam kamu semua sekarang sedang tengok ni manfaatkan untuk pengajian. Jangan pula dengar-dengar hmm, tapi tengah main game. Ha. Okey, seterusnya kita pergi ke halaman seterusnya. Okey, halaman seterusnya adalah berkaitan dengan Okey, dah habis untuk pengajian kita tadi. Pengajian kita tadi dah habis berkenaan dengan perkongsian mualin tentang pembelajaran tajuk yang muda dikasihi, yang tua dihormati. Ha, itu adalah berkaitan hak tajuk itu intipati daripada hadis. Okey. Mualim harap kamu semua faham tentang perkongsian ataupun ataupun pengajian yang disampaikan oleh mualim secara ringkas tadi. Kalau ada yang tak faham, boleh rujuk mualim selepas ni, boleh tanya. Okey. Sekadar itu dahulu untuk penerangan daripada buku teks. Okey, kita pergi kepada latihan dalam buku aktiviti. Okey. Tengok halaman 38. Okey. Yang muda dikasi, yang tua dihormati. Okey. Arahan pertama Ni arahan pertama, arahan pertama lengkapkan hadis di bawah. Ha. Hadis ni lengkapkan. Lengkapkan hadis ni. Okey, laisa minna kosong yarham kosong wa yuwakir kosong. Okey. Cuba ingat apa yang kamu belajar tadi. Ha, cuba buat. Laisa minna kabirona Yarham Malla ha, Tengok mana yang yes. Ada tiga tempat kosong ni Ada tiga jawapan je Tengok isi tempat kosong Seterusnya Dalam kotak kat bawah ni Okay Maksud ni ha, Maksudnya Daripada Ibnu Abbas anhu Berkata Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan daripada kosong kami orang yang tidak kosong orang yang lebih kosong dan tidak kosong orang yang kosong riwayat Abi Daud dan Tirmizi ada lima kosong ada lima jawapan ada lima kosong ada lima jawapan okey cari yang mana sepatutnya berada di tempat kosong tersebut bukan daripada Ha, apa daripada apa? Okey, nanti kamu tengoklah jawapan dia. Kamu cuba ingat apa yang belajar tadi dan boleh rujuk buku teks. Okey, yang seterusnya. Pilih dan tulis. Ha, pilih mana jawab satu jawapan yang betul dan kamu tulis balik. Okey, baca ni. Hadis ialah semua perkara yang kepada siapa? Ha, ni. Semua Adis ialah semua perkara yang dibicarakan ataupun disandarkan kepada Nabi Musa AS atau Nabi Muhammad SAW. Sama ada di, dari segi perkataan, perbuatan, perbuatan, pengakuan atau sifat, sikap baginda. Okey. Tengok, ini adalah apa yang kita belajar tadi berkaitan dengan hadis yang kita belajar tadi. Okey, seterusnya kepentingan hadis. Hadis penting kerana hadis sumber atau memberi hukum yang kedua selepas al-Quran. Hadis berfungsi untuk menjelaskan hukum secara umum ataupun terperinci. Okey, pilih jawapan yang betul dan tepat. Okey, tu halaman 39. Okey, seterusnya ke halaman 40 dan halaman 41. Okey, tengok arahan dia. Pilih dan tulis pilih dan tulis adab mengasihi orang muda. Ha, ini adalah bahagian orang muda. Bahagian muda, okey. Pilih dan tulis. Tengok yang pertama, kotak pertama. Sentiasa menyuruh membuat kerja. Ha, Mualim baca ni kamu pilih. Nanti kamu pilih isi tempat kosong ni yang lima ni. Dia nak lima, kamu tulis ke semua. Tulis lima sahaja daripada ada dua, empat, enam, lapan. Sembilan ada. Dalam ni ada sembilan. Jadi dia pilih mana adab mengasihi mengasi orang muda. Yang pertama sentiasa menyuruh membuat kerja. Betul atau tak? Berbicara dengan nada yang mesra membenci antara satu sama lain, menasihati dengan kata-kata yang baik. Tunjuk contoh teladan yang baik, bercakap dengan bahasa kasar, bermasa muka dan menyombong mewujudkan hubungan yang baik dan yang terakhir melihat mereka dengan penuh kasih sayang. Ha, tengok. Mana yang dia nak lima ni? Adab mengasihi orang yang orang muda. Okey, seterusnya halaman 41. Adab menghormati orang tua. Okey, yang pertama bercakap dengan sopan santun, memberi salam, bersikap lemah lembut, memanggil dengan panggilan terhormat dengan tulang untuk membantu meminta nasihat dan bimbingan. Okey, ini adalah kesemua ini adalah kesemua adab yang ad betul dalam ni. Dia minta kita isi tempat kosong berdasarkan gambar rajah. Okey, tengok mana gambar rajah bercakap dengan sopan dengan sopan santun. Ha, nah, tengok mana gambar rajah bercakap dengan sopan santun. Okey, lepas tu mana yang memanggil dengan panggilan terhormat? Mana memberi salam kepada mereka dengan tulang untuk membantu bersikap lemah lembut yang terakhir meminta nasihat dan bimbingan. Ha kita tengok mana ni. Ha tengok mana gambar ada yang ada perbualan kita rujuk. Ha mudah. Cuba fahami kalau tak faham cuba baca dan tengok berulang kali. Ha isi tempat kosong yang telah disediakan berdasarkan gambar, isi jawapan berdasarkan gambar rajah yang diberikan. Berdasarkan situasi yang diberikan. Okey, ada enam kat sini lah, isi ke enam Seterusnya, kesan halaman 42, tulis betul atau salah. Okey, ingat eh, tulis betul atau salah. Kesan mengasihi orang yang lebih muda. Apa kesan dia? Yang pertama dia cakap kat sini contoh dia disayangi dan dihormati. Dekat sini adalah betul. Maka betul lah dia tulis. Yang pertama keluarga akan hancur. Kesan mengasihi orang yang lebih muda. Keluarga akan hancur. Betul atau salah. Keluarga akan hidup bahagia. Ha, betul atau salah. Orang muda akan lebih sopan. Ha, tengok betul atau salah melahirkan generasi melahirkan generasi yang kurang adab. Nombor lima mudah mendapat kerjasama dalam semua urusan. Nombor enam sering mem, sering mementingkan diri sendiri dan yang ketujuh masyarakat akan hidup aman. Ha. Tengok tu mana mana yang betul, kita tulis betul. Mana yang salah, kita tulis salah. Okey, seterusnya fikir dan tulis. Apa? Dia nak apa ni? Fikir dan tulis. Sini, dia nak ada, dia nak tiga. Ada tiga tempat kosong. Dia nak suruh apa? Kes, isi dengan apa? Kesan menghormati orang tua. Ha, kat sini ada enam. Enam kotak. Ha, jadi, kita kena isi ni. Daripada enam ni, dia nak tiga kesan menghormati orang tua. Okay, yang pertama apa? Mendapat keberkatan dalam kehidupan. Betul atau salah? Boleh diisi ataupun tidak. Suka mendapatkan mendapat kasih sayang. Kotak ketiga, hidup tanpa pedoman. Yang keempat, jiwa menjadi lebih tenang. Yang kelima, disayangi Allah dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang terakhir, masyarakat memandang rendah. Okey, mana kesan menghormati orang tua? Tulis kat sini. Ha, tulis di buku aktiviti kamu. Mana yang, tiga yang tiga kesan menghormati orang tua? Okey, harap kamu dapat tu, fikir dan tulis dengan betul lah. Alahan di sini fikir dan tulis. Ha mana yang betul kamu tulis. Ha mana yang salah, mana yang bukan kesan menghormati orang tua kamu abaikan. Okay, seterusnya. Halaman terakhir halaman 44. Okey. Berdasarkan gambar tulis tindakan kamu. Ha. Tengok gambar ni. Gambar pertama apa? Ibu ataupun ha, orang yang lebih tua sedang membawa banyak barang. Kamu tengok ya, apa tindakan kamu kepada makcik ini. Ataupun ha, sesiapalah orang yang tua ni. Ha, makcik ataupun ibu kamu sendiri. Ha, apa tindakan kamu bila melihat ibu kamu sedang membawa barangan yang banyak. Biarkan ataupun bantu. Ha, tengok ni tulis. Pastikan kamu cuba tulis dengan tulisan jawi. Okay, seterusnya, ini seorang kakak ataupun ibu ha, sedang melihat seorang anak kecil sedang menangis. Seorang budak perempuan yang lebih muda sedang menangis. Dan di sini pula, ha, dia, gambar ni, dah gambar ibu bapa dia. Ha, mungkin dia kehilangan ataupun ha, dia mungkin dia di pasaraya. Dia hilang jejak ayah ibu dia. Ha mungkin tengah leka dia bermain, tengok-tengok mak ayah dia dah tak ada. Ha ni kamu sedang tengok dia sedang menangis. Apa tindakan kamu? Di sana ada kaunter pertanyaan. Apa yang perlu kamu buat? Ha okey. Cuba fikir ha. Fikir apa yang tindakan kamu dan tulis kat sini. Okey, boleh minta panduan daripada ibu ayah ataupun adik-beradik kamu. Seterusnya, ha ni. Seorang gambar di tepi jalan raya seorang yang cacat penglihat penglihatan ataupun uh, kurang kurang uh, kelebihan dalam penglihatan ingin melintasi jalan raya sedangkan jalan raya itu tengah sibuk ada kenderaan kamu sedang melihat dia apakah tindakan kamu apa yang perlu kamu buat ha jadi di sini, kamu perlu tulis tindakan kamu. Adakah kamu biarkan, kamu bantu ataupun kamu buat tak tahu. Okey. Harapnya, kamu semua boleh faham. Apa yang mu'alim ajarkan dalam buku teks tadi dan apa yang mu'alim minta kamu buat pada dalam buku aktiviti latihan yang muallim minta kamu siapkan. Okey. Muallim rasa dah agak panjang. Uh, muallim kali ni. Okey, ada baiknya muallim berhenti dahululah. Uh, untuk sesi kali ni. Harapnya kamu boleh faham dan ambil iktibar, ambil ambil apa ni? Ambil pengajaran daripada pembelajaran kita. Tidak hanya kita belajar, kita simpan buku. Tetapi kita belajar, kita faham, kita amalkan dalam kehidupan seharian kita. Okey. Wallahualam. Semoga pembelajaran kita pada hari ini diberkati oleh Allah Subhanahu SWT. Okey. Sebelum mualim lupa, lah sama-sama kita menutup majlis ilmu kita pada hari ini dengan tasbih kafarah dan suratul as subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil wa tawasaw bis sabr okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye selamat meneruskan pengajian di rumah masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.